Assalamualaikum. Hi guys. So hari ni kita nak try satu produk daripada Aeril Zafrel. It's a food and it's dessert. Ni nama dia. RIELKIES. Okay. Nampak tak? With berry, okay? Dia lain daripada yang lain. Because ada berry. Okay, let's try. Okay, jom kita try. Belum makan lagi atas Leo, guys. Okay, let's go. Tak main. Atin suka. Kita try. Little berries kan dalam ni, kan? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tak mana kan? This is nice kan? Nice. So crunchy. So crunchy. Crunchiness dia sedap. Nice. Bila korang dapat gigit berry dia. Nak gila? Try the berry dia. Sebab dia rasa masam-masam and manis tu tak sangat. So dia kurang muak sikit lah kan? Yes. So, you guys should try. Try. Boleh try, beli try. Dekat mana-mana ejen Aeril Zafrel. RIELKIES. Ingat, lekat di gigi, lekat di hati. Bye!